Assalamualaikum. Hari ni Ucu nak try 2 produk baru yang Ucu baru beli menggunakan e-wallet. Jom kita tengok best ke tak best. Hai, okey, sekejap lagi Ucu nak keluar dengan husband. Sebenarnya Ucu baru beli satu produk baru, iaitu BB Cushion Silkygirl kod 01 Natural Light dengan Silky All-in-One BB kod 01 Ivory. Okey, sekarang muka ni memang plain, tak pakai apa-apa pun. Ucu pakai toner je tadi. Kita nak try tengok dia punya kesan ataupun coverage dia okey ke tak. Sekarang ni Ucu malas nak makeup, so kita pakai benda yang paling senang je lah. Senang, cepat dan mudah nak keluar. Okey, dalam dia macam ni. See? Tak buka lagi. Mula-mula kita kena buka tag dia dulu. Lepas tu, sebelum pakai makeup, Ucu akan pakai pelembab dulu. Ucu pakai safi yang warna hijau, pelembab muka aloe vera plus habatus sauda. Ini memang basic skincare yang Ucu pakai setiap hari. Skincare Ucu mesti safi, tak ada yang lain. See, ada jerawat baru tumbuh. Tekan. Lepas dia dah meresap, baru kita pakai BB cushion. Sebelum ni Ucu dah cuba banyak juga jenis BB cushion, antaranya Laneige, L'Oreal, Press Skin, tapi antara yang paling best Laneige dengan Press Skin lah. Okay, kali ni kita tengok Silkygirl pula. Dap dia. Ucu suka pakai cushion sebab dia senang dan cepat. Selalu kalau nak keluar kejap-kejap, Ucu pakai foundation, blusher, bedak, lipstick. Siap. Okay, tengok. Di sini dah pakai, di sini tak pakai. Cover jerawat ni kesan tak?
pakai ni coverage ni nampak okey. Not bad. Nampak glowing. Okey lah, tak berminyak. Jerawat ni taklah cover sangat, tapi kalau just nak keluar tu Ucu suka lah. Sebab Ucu kadang-kadang malas nak pakai foundation. Pakai foundation ni ambil masa yang lama. Jadi kalau just nak keluar dekat-dekat, nak pergi NSK ke, nak pergi pasar malam ke, dekat simple-simple pun dah okey. Flawless kan? Kalau pakai tu, kita tengok pakai ni pula. Compact powder. Dia kalau pakai cushion sebenarnya tak payah pakai compact powder dah. Tapi kalau jenis kulit muka yang oily, compact powder ni perlu untuk elak muka berminyak. Tapi bukanlah pakai banyak-banyak, just layang-layang saja. Yang ni Magic BB All-in-One Powder Foundation SPF 35, kod 01 Ivory. Dia ada sponge dengan ni, tapi Ucu tak suka pakai sponge. Kalau nak pakai compact powder, Ucu just buat macam loose powder sahaja. Macam tu je. Tak suka nak pakai banyak-banyak. Fungsi bedak compact ataupun loose powder lebih kurang sama je. Dia nak setkan supaya makeup kita tu tak berpeluh. Okay, nampak kan? Cukup, tak payah banyak-banyak. Kita pakai blusher. Yang ni Wawa Zainal punya Unicorn Set. Wawa Zainal ni beli, sepatutnya dia ada dia punya sponge, tapi dia tak boleh pakai sponge. Sebab kalau pakai sponge dia merah sangat. So cuba suka pakai blush. Warna dia cantik lah. Oh, it's nice. Kalau nak tanam blusher supaya blusher tu tak hilang, lepas pakai blusher, sapu balik dengan compact powder. Ini nama dia konsep tanam blusher. Jadi blusher pun tak terlampau merah sangat. Okey, untuk ending hari ni kita pakai Silkygirl juga. Silkygirl Lip Color Balm kod 05 Rose. Yang ni memang favourite lah. Kalau keluar memang selalu pakai yang ni sebab senang. Lepas tu warna dia pun cantik.
terlampau kering. Senang nak apply. Sebab dia ada balm, jadi dia macam ada pelembab sekali. Okey. Dah pun siap. Inilah hasilnya pakai BB cushion Magic SPF 50 Silkygirl 01 Natural Light. Jadi kalau malas makeup, just nak makeup simple-simple, cushion ni sesuai. For me, coverage dia not bad, cantik. Macam lah. Jadi inilah review untuk hari ini. Okay, next time kita buat review. Assalamualaikum. Okay, makeup dah siap. Jom kita keluar. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye bye.